Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah bilal amin Wassalatu wassalamu ala rasulul amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Cakap tentang Salat sunat fajar Di mana ini merupakan Salat yang Nabi cukup Bersungguh dalam mengerjakannya Dalam kehidupan seharian ketika, Mas, ketika Bangida masih Bersama dengan Umat Islam ketika itu Yang ia digambarkan oleh Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha dalam sebuah hadis Al-Bukhari yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari yang Sayyidatuna Aisyah katakan lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala syai'in minan nawafil asyadda minhu ta'ahudan ala rak'atil al fajr yang Sayyidatuna Aisyah menggambarkan bagaimana Rasulullah ini cukup tidak dia tidak pernah nampak nabi cukup sungguh tekun mengerjakan sesuatu sebagaimana baginda cukup tekun mengerjakan solat sunat fajar sebanyak dua rakaat. Ia ini memberikan beberapa penekanan bagi kita baca dalam sumber-sumber yang lain juga menyatakan bahawa di antara solat sunat yang Nabi cukup jaga sama ada ketika Nabi berada di Madinah ataupun ketika bermusafir solat sunat fajar dua rakaat ini merupakan solat sunat yang Nabi cukup pelihara dia. Itu solat sunat yang dilakukan setelah azan subuhnya sebelum solat fardu subuh. Bagi itulah hadis yang lain juga daripada Aisyah radhiyallahu anha istri Nabi yang bersama dengan Nabi ia menyatakan bahawa rakaat al-fajri yang Nabi Muhammad SAW bersabda rakaat al-fajri khairun minat dunia wa fiha itu hadis juga riwayat muslim yang Nabi menyebutkan dimaksudkan dari Sunan Aisyah bahawa Nabi kata SAW menyebutkan dua rakaat sebelum fajar dua rakaat sebelum solat fajar itu sebelum solat subuh lebih baik daripada dunia dan segala isinya Ia menggambarkan bahawa secara rohaninya pemganjaran solat sunat fajar ni cukup tinggi cukup banyak bahkan melebihi dunia dan segala apa yang dalam dunia ini buminya, gunung ganangnya, manusianya, kekayaannya, galiannya, harta dan sebagainya, manusia dan sebagainya maknanya solat sunat dorokan itu iaitu solat sunat fajar ini cukup tinggi, cukup besar ganjarannya berbanding dengan solat sunat yang lain, berbanding perbuatan yang lain jadi kita mengambillah kesempatan daripada waktu yang kita masih ada ini untuk kita jangan alpa abai bukan setakat bangun untuk mengerjakan solat uh, fardu subuh tetapi setelah azan subuh itu kita menjadikan solat sunat fajar ini sebagai solat sunat yang akan kita laksanakan walau bagaimana keadaan sekalipun kita akan laksanakan kerana ganjaran yang cukup besar dan satu lagi yang paling utamanya ialah satu tanda ketaatan kepada Taala memulakan hidup harian kita dengan bersolat sunat kemudian bersolat fardu dan seterusnya meneruskan kehidupan sampailah bertemu pada malamnya dan ianya ada suatu ketika Nabi Muhammad SAW pernah berjumpa dengan seorang sahabat yang sahabat ini melaksanakan solat sunat. Yang Nabi bertanya kepada sahabat. Satu ketika Nabi SAW pernah melihat seorang lelaki mengerjakan solat dua rakaat lagi setelah solat subuh. Mana kita umum kita faham bahawa selepas solat subuh ini tidak ada solat yang lain haram selepas solat asar. Tetapi Rasulullah SAW melihat seorang lelaki yang dia solat sunat dua rakaat selepas solat subuh. Maka Rasulullah bersabda, solat subuh itu hanya dua rakaat Nabi kata. Mak Nabi kata solat subuh ini dua rakaat sahaja. Kenapa kau semayang lebih daripada itu? Maka laki itu kata, sungguhnya aku belum mengerjakan solat sunat dulu. Seharusnya dikerjakan sebelumnya karena itu aku mengerjakan sekarang ini. Makna dia tak sempat buat sebelum itu, dia buat lepas solat fardu subuh. Dan hari ini sahih, disahihkan oleh Al-Bani dalam Al-Mishkahnya. Makna dia menunjukkan penting solat ini. Walaupun waktu selepas subuh tu waktu yang disebutkan sebagai larangan, tetapi kalau kita sentiasa melakukan ini, solat sunat fajar ini, dan kita tidak ada kesempatan, mungkin waktu itu solat subuh dah nak dilaksanakan, maka kita boleh mengkodokannya, melaksanakannya selepas solat fardu subuh. Jadi kita harapkanlah daripada uh, apa yang disebutkan oleh hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha dan daripada hadis yang menyebutkan bagaimana seorang lelaki yang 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 melaksanakan solat dua rakaat ini walaupun selepas solat subuh kita menjadikan solat ini di antara ibadat yang kita bersungguh-sungguh akan laksanakannya sama ada kita berada di rumah ataupun kita bermusafir di tempat-tempat yang lain solat sunat yang tinggalkan kerana ganjaran cukup besar yang Nabi sebutkan melebihi dunia dan segala isi dunia itu sendiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh